Setiap tahun, ribuan kemalangan jalan raya berlaku di negara kita. Ada yang lebih menyayat hati mangsa yang terkorban atau cedera, seringkali melibatkan kanak-kanak, penumpang kecil yang tidak berdaya melindungi diri mereka sendiri. Ramai ibu bapa masih memandang ringan tentang keselamatan anak-anak di dalam kenderaan. Ada yang membiarkan mereka duduk di riba, berdiri di kerusi tanpa menggunakan tali pinggang keledar atau kerusi keselamatan kanak-kanak. Tidak kurang juga ibu bapa yang mengambil ringan terhadap keselamatan kanak-kanak ketika membongcing motosikal. Dalam sekelip mata, kelalaian kecil boleh mengundang tragedi besar. Keadaan ini boleh membawa kemalangan seperti tercampak keluar dari kenderaan, tersepit atau mengalami kecederaan parah yang tidak dapat dipulihkan. Lebih menyedihkan lagi, beberapa kes kecuaian dan kelalaian ibu bapa yang terlupa meninggalkan anak di dalam kereta beberapa jam hingga membawa maut masih lagi berlaku. Anak-anak ialah amanah. Jangan biarkan kesalahan kita mengorbankan nyawa dan masa depan mereka. Jadilah pemandu yang prihatin dan ibu bapa yang bertanggungjawab. Sejujurnya so, saya sangat terkesanlah bila ya. kita melihat video-video viral -video membabitkan kemalangan sehingga menyebabkan kematian anak-anak dan sebagainya sebab mereka di bukan golongan yang salah. Ya. Jadi apa sebenarnya di manakah salah kita dan di manakah boleh kita perbetulkan? Ini topiknya keselamatan kanak-kanak sebagai penumpang dan juga pembonceng. Kita terus bersama dengan tetamu kita hari ini ya. Najwa Syari, penyelidik Unit Keselamatan Kenderaan Penumpang, ya. Pusat Keselamatan Kenderaan dan Biomekanik MIROS. Yang pemerintah Muhammad Akhir, pesuruh jaya suhaka okay. bersama kita. Selamat datang. Uh, tujuannya nak mendapatkan dua sudut pandang yang berbeza mungkin. Hmm. Ya, mewakili uh, pandangan masing-masing. Sebab saya percaya ini satu isu nasional lah, tahap nasional yang perlu kita bincangkan. Terutamanya dengan kes yang saban tahun sentiasa berlaku. Kita tak boleh nak jangkakan, oh, dan kadang macam ini banyak semua tidak. Dia memang sentiasa berlaku. Yeah. Ada yang sehingga mengundang kepada maut. Dan ada yang mungkin hanya kemalangan biasa. Yang Ayat tu yang tak nak tu hanya kemalangan biasa tapi tetap berisiko kepada kanak-kanak hmm. golongan yang sangat um, perlu kita jaga ya puan uh, Najwa mungkin yang pertamanya uh, dah diwajibkan sejak 2020 uh, kasih ini uh -huh. untuk kanak-kanak ini tetapi hmm. mungkin penggunaannya tidak bagi sayalah, pribadi, saya lah secara peribadi saya tak tahu betulkan ke saya kalau salah dia tidak sepenuhnya uh, dikuatkuasakan dengan baik terutamanya oleh kita sebagai pemandu dan juga ibu bapa ni puan Okay, um, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, um, terima kasih kepada, kepada, kepada pihak MSI kerana menjemput um, pihak Myroslah untuk sesi kali ini. Ya. So balik kepada soalan tadi, uh -huh. kenapa masih lagi ramai parents yang uh, tidak uh, menggunakan kasih untuk anak-anak mereka? Okey, uh, saya refer kepada uh, sentuh sikit berkaitan dengan statistik kemalangan jalan raya. Okey. Okey, uh, untuk uh, berdasarkan statistik PDRM daripada tahun 2014 hingga 2023. So kita um, kita tengok purata. Purata kematian melibatkan kanak-kanak adalah lebih kurang 434 orang. So lebih kurang 8 orang uh, yang maut di atas jalan raya dan melibatkan penumpang kanak-kanaklah. Okey. Maksudnya statistik tu adalah um, bilangan tu adalah agak tinggilah uh -huh. kalau ikutkanlah uh -huh. sebab kanak-kanak tu masih kecil dan uh -huh. memerlukan perhatian daripada orang dewasa lah. So mengikut pada akta kesama uh, akta pengangkutan jalan uh, 1987 kaedah-kaedah uh, motor tali pinggang keledar pindaan uh, 2019 kerajaan telah uh, me mewujudkan satu akta untuk melindungi kanak-kanak ni iaitu a hmm. uh, mewajibkan penggunaan kerusi sama kanak-kanak di dalam kenderaan. Okey. So, apa yang dimaksudkan dalam uh, dengan kanak-kanak itu sendiri adalah kanak-kanak yang berusia 12 a uh, tahun ke bawah, uh, di bawah 36 kg dan juga di bawah 136 cm. So, kenapa uh, kenapa kenapa 12 tahun? Kenapa 36 kg? Kenapa 136 cm? Betul. Hmm. Uh -huh. Sebab uh, bila kita cakap pasal ah uh, safety features dalam kenderaan tu sendiri okay. uh, contoh seat belt lah saya boleh, uh, boleh boleh katakan uh, tali pinggang keledar tali pinggang keledar tu dia tak sesuai untuk ah uh, dipakai oleh kanak-kanak hmm. Okay, selagi dia tak tidak mencapai umur 12 tahun uh, 3.6 kg dan juga 136 cm lah mm okay, kita ada buat juga tinjauan Uh, tinjauan uh, ataupun survei lah uh, terhadap 2000, lebih kurang 2,750 orang responden uh, pada tahun 2023. Uh, kalau ikutkan mereka ni memang aware tentang undang-undang uh, uh, mewajibkan kerusi sama tayar kanak-kanak ni. Okay. Memang mereka sangat aware lah dalam 90%. 90% uh, mereka sedar tentang undang-undang uh, ni, tapi uh, masih lagi uh, kata uh, awareness untuk pakai tu masih lagi rendah. Betul. Uh, yang uh -huh. pertama mungkin uh, kekangan uh, uh, apa? Kewangan. Uh, lah. Okey, kewangan. Yang kedua adalah uh, kekangan daripada segi uh, anak lah. Bilangan anak yang ramai. Dan yang ketiga adalah dari segi uh, faktor pendedahan terhadap CRS itu sendiri. Mm -hmm. Okey, kalau ikutkan uh, mereka uh, sepatutnya didedahkan dengan uh, kepentingan kerusi sama kanak-kanak ni. Mm -hmm. uh, sejak daripada baby uh, belum, belum lahir lagi. Mm -hmm. Okey, mm -hmm. okay. maksudnya mm -hmm. uh, kita kena dedahkan mereka dengan uh, apa jenis-jenis kasih dan juga uh, macam mana nak pasang dengan betul. Diorang tak ada awareness tu. Mm -hmm. Okey, maksudnya uh, saya pernah tanya dalam servis ayalah um, umur tujuh tahun ada uh, dah boleh pakai seat belt ke? Ramai yang uh, mengatakan okey boleh pakai seat belt. Tapi sepatutnya umur tujuh tahun perlu uh, maksudnya perlu sokongan lah tempat duduk sokongan mm -hmm. untuk uh, diletakkan dalam kenderaan lah untuk mengekang kanak-kanak yeah. tersebut. Saya percaya ilmu itu hmm. satu kekangan memang sentiasa adalah kalau kita mm. tentu tentang kekangan kewangan ini. Ia eh, tentang apakah yang di diutamakan oleh kita. Apakah priority kita sebenarnya hmm. sebelum kita ada um, seorang anak dalam kehidupan kita dan pemelisa kalau kita menyentuh ya. tentang akta-akta sudah sedia ada. Hmm. Tapi saya juga percaya ia juga berbalik kepada mindset pemikiran kita sebagai ibu bapa. Kerana kita sedia maklum ada golongan di luar sana yang tidak percaya tentang penggunaan car seat ataupun menitik beratkan pemakaian tali keledar tali pinggang keledar pinggan ataupun ya topik leda sekalipun hmm. apabila kita membawa anak-anak kita adakah ini berbalik semula kepada mindset pemikiran macam mana kita boleh ubah persepsi tentang keselamatan anak kita ni ya soalan memang sangat tepat dengan realiti kita ya, ya, ya. terima kasih uh -huh. bagi pihak sohakam bila kita katakan kanak kanak ada akta kanak-kanak ya. jadi kanak-kanak ialah sesiapa baru lahir hmm. sampai habis SPM contohnya 17 tahun berapa bulan sebelum dia mencapai umur 18 ya. Aa, dan aa, berbalik kepada yang Puan sebut tadi penggunaan untuk kasih sampai umur 12 tahun biasanya tetapi kalau tumbuh sarang kanak-kanak ini adalah kita kaitkan dengan hak untuk dilindungi hmm. hak untuk selamat hmm. aa, tadi masa kita mula kita sebut aa, jumlah statistik puan pun dah bagi hmm. kat kita yeah. yang ni saban tahun dan kalau sesiapa bayar insurans mungkin tahu jumlah kematian adalah macam kita ni tengah perang saudara jadi sama ada anak kita atau anak orang lain, jumlah kematian sangat tinggi, ya, ya. ya. Okey. Jadi berbalik kepada hak untuk selamat dan hak untuk dilindungi adalah aa, peranan semua pihak. Hmm. Bukan satu je ataupun kita tanya hanya pada kementerian satu saja yeah. tapi macam kita tengok video masa awal tadi hmm. kemalangan terjadi di kalangan semua pemandu. Hmm. Sama ada pemandu tu bawa anak dia sendiri, aa, dia ada kereta ataupun orang lain yang berseorangan memandu kereta. Hmm. Jadi peranan semua pihak di jalan raya. Hmm. Okey, tadi kata mampu atau tidak mampu hmm. ada situasi kita pernah lihat motosikal lima orang dalam satu motosikal hmm. sebab mungkin itu kemampuan untuk keluarga dia yeah. ya jadi kita perlu pendekatan baru mungkin kita boleh terokalah apakah cara lain supaya uh, pihak yang tidak berkemampuan untuk kasih dan sebagainya dapat disokong yeah. dan ini kita kena bincangkan sekali dengan semua pihak yeah. termasuk pihak yang buat perancangan jalan dan sebagainya sama ada khusus untuk motosikal dan sebagainya hmm. Ataupun uh, kita bagi contoh, saya dulu belajar di Belanda. Yeah. Di Belanda, ibu-ibu yang suri rumah, mereka ada bawa basikal tapi sebelahnya ada macam seat khas untuk bawa anak ke tadika. Ah. Dan ibu-ibu yeah. ini mengambil giliran uh, dan ini adalah cara mengubah sikap. It takes a village. So, sama-sama memahatikan masing-masing. Yeah. Yeah. So, saya stop kat situ dulu. Mm. Uh -huh. uh. Tapi Puan, saya, saya, saya nak sambut apa mm. yang Puan cakap berkaitan mm. dengan Uh, hak untuk selamat ini. Yeah. Ada, saya percaya uh, polisi kita ini pastinya... <coughs> maafkan saya. <coughs> hmm. Hmm. Pastinya um, menyambut baik dan juga dah menyediakan satu polisi yang baik juga termasuk keselamatan di jalan raya, yeah. kereta dan sebagainya. Tetapi sebab saya tengok kepada laporan dan juga keratan-keratan kerajaan yeah. akhbar yeah. tadi, um, anak kecil tercampak, mm. um, anak kecil maut kerana kemalangan ini dan Mungkin bukan kerana ketidakupayaan untuk menyediakan kasit tersebut hmm. ataupun keselamatan tersebut. Hak untuk selamat itu dah ada. Yeah. Tapi kecuaian kita sebagai yeah. manusia ni yang kadang-kadang hmm. dilupakan juga yeah. yang menyumbang kepada statistik kematian ni. Yeah. Apa apa kata Suhakam kata kepada. Okey, faham. Jadi kadang kadang-kala bila kita belajar cara memandu, hmm. adakah kita ada beberapa yang dari segi step by step yang kita hmm. buat? Hmm. Ya, yeah? jadi saya bagi contoh macam Situasi tragis ada kala yang tertinggal anak di dalam kereta, yeah, yeah. dalam suasana panas. Tapi kita juga tengok keadaan realiti hmm. ibu bapa tersebut. kadang Kadangkala terlampau lesu, hmm. tidak ada work-life balance sampai dia, even diri sendiri dia terlupa nak makan apatah lagi dia nak check dalam keadaan kereta kan. Yeah. Jadi apakah tabiat yang kita boleh buat dari segi praktik? yang hmm. positif. Hmm. Jadi bila masuk dalam kereta, you check tak keadaan uh, kunci hmm. auto-lock tu hmm. uh, berfungsi atau tidak? Hmm. Mungkin rosak, hmm. ya. Yeah? Dan uh, anak main yang fungsi lock tu tiba-tiba tercampak keluar. Yeah. Yeah. Yang tertinggal dalam kereta tu mungkin kita ada habit sebab dia tidak tidur dan sebagainya. Yeah. Uh, dengan bapaknya dengan maknya ada saling beringat, hmm. ada phone call check. Hmm. Letak uh, bag dekat seat depan contohnya sekali dengan bag anak dan tabiat setiap kali sebelum saya keluar kereta saya mesti mematikan mm -hmm. Sebelum saya mula memandu saya mesti cek kunci yeah. ha, dan uh, bagi dia jadi physical memory hmm. ha, mesti kena toleh ke belakang dan tengok rutin lah ya rutin. contoh yeah. rutin tu dia jadi macam physical memory kita boleh teringat dah yeah. dari segi perbuatan pergerakan tubuh badan bila hmm. memandu mm -hmm. itu kereta okey jadi kalau motosikal dan sebagainya yeah. sekali lagi bukan hanya ibu bapa kita letakkan dari segi perubahan sikap yeah. tetapi pemandu lain hmm. ya pemandu hmm. lain yang mungkin mengelak, mengelakkan kematian, pelanggaran dan sebagainya. Puan ya, so, Najwa, um, bila kita melihat perspektif, spesifikasi yang pun diberikan uh -huh. untuk kasih dan sebagainya, yeah. uh, kita boleh sentiasa dapatkan info tersebut. Tapi uh -huh. kalau kita perhatikan di jalan raya, kadang-kadang bukan kita nak um, mencari salah atau uh -huh. apa, kita cuba untuk memahami keadaan. Uh -huh. Ada juga situasi kita melihat, uh, anda kata ibunya atau ayahnya yang membawa uh, motosikal memakai topik ledak. Ya. Tapi anak-anaknya tidak. Bagaimana kalau daripada perspektif penguatkuasaan bila kita melihat situasi seperti ini ialah mungkin himahnya kita berikan amaran kali pertama, kali kedua. Tetapi sekiranya ini berterusan sehingga memberikan satu impak kepada orang lain oh dia ini boleh buat, kita pun boleh buatlah pakai satu topik leda aja selamat semuanya. Bagaimana kita nak mengubah persepsi ini bagi pihak Maros sendiri? Okey uh, a okay, bagi pihak Myros uh, kalau ikutkan okay memang penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak pun uh, okay masih lagi berada pada kita masih dalam proses walaupun akta dah ada hmm. kita masih dalam proses uh, untuk um, apa mendidik uh, advocate dan juga mendidik ibu bapa ni untuk a uh, untuk untuk apa untuk a uh, mengelapasi risiko a yeah. uh, bila kita tak letak dalam krisis sama tak kanak kanak-kanaklah sebab tu kita dekat Myros a uh, kita dah mulalah uh, sekarang kita dah mula collaborate dengan hospital swasta a uh, dekat area beberapa hospital swasta lah kita uh -huh. collaborate a uh, kita a uh, train di punya a uh, petugas kesihatan hmm. okey untuk dia deliver the a uh, Kepentingan CRS, importance of a CRS, uh -huh. uh, macam mana nak uh, install dengan betul, macam mana dia nak apa tu, uh, macam mana dia nak uh, apa, pilih kasih yang sesuai untuk anak dia, okay dan sebagainya lah. Uh -huh. So uh, uh, program tu kita dah mula tahun ini dan uh, insyaallah lah, kalau uh, berterusan dia akan menjadi program yang sustainable untuk uh, hospital tu. Okay. Sebab kita. Uh, train the uh, train the healthcare workers mm -hmm. dan healthcare workers tu akan train hmm. ibu bapa yang Meku hadir dalam entiti kelas tu okay. boleh ke saya nak tambah boleh boleh aa, jadi kalau kita buat kempen kesedaran mm -hmm. aa, dan yang ni kita dalam perbincanganlah dengan mm. agensi kerajaan yeah. dan kalau kita gabung dengan pihak swasta CSR contohnya tadi tentang aa, apa helmet untuk kanak-kanak tu yeah. kan yeah. Aa, jadi adakah ada insentif adakah ada diskaun yeah. adakah ada ada pelepasan cukai dan kemudiannya, dalam kempen yang kita ada ini, dia mesti terkesan dari segi hmm. penyampaian uh, media masa juga. Yeah, yeah. Uh, dia, dia faham, okey bila saya buat macam ni, uh, saya invest lah, uh -huh. uh, saya beli, uh, kesannya positif, berapa nyawa terselamat. Uh -huh. So kita kena cara yang mendalam masuk dari segi okay, setiap boleh. keluarga, setiap masyarakat. Kita boleh collaborate nanti yeah. lah. Ya, uh, jadi ni jadi. Uh. Uh, okay. puan. Uh dah cakap kita mm. advocate tadi kan yeah, ya didik ha. kan saya nampak ada satu gambar rajah tadi berkaitan dengan jenis-jenis yeah, um, ha, kasih uh, ha. dan juga lokasi-lokasi kasih tadi kalau boleh terus uh, kita terangkan sikit ha, okay. pun ajar kami hmm. di Malaysia hari ini. ni uh, sebab kadang-kadang saya dengan Sofia saya pun anak tujuh ha. tahun saya tak rasa saya pakai okay. uh, yang betul lagi ni okey uh. um, kalau ikutkan jenis kasih ada tiga. Okay. Okay tiga jenis senang je nak ingat tiga okay. jenis je Okey yang pertama infant carrier. Uh -huh. Infant carrier selalu kita, kita nampak, uh, yang, yang kita nampak macam bakul. Macam bakul yang kita boleh angkat yang uh, infant carrier. Uh -huh. Okey yang kedua adalah uh, yang infant carrier tu selalu mak-mak uh, bawa pergi klinik kesihatan dan sebagainya Okey. Okey yang tu uh, daripada baby maksudnya baru lahir hmm. sampai uh, umur tu baby, uh, baby tu 15 bulan okay. ataupun kurang daripada 13 kg. Uh, kg. Okey. Okey so boleh duduk dalam itulah. Okey dan infant carrier ni dia um, menghadap belakang saja. Maksudnya menghadap, menghadap belakang, belakang saja. Menghadap sebab ke tempat duduk. Menghadap ke tempat duduk. Okay, okay. Uh, kita panggil uh, rear face cassette. Mm. Mm -hmm. Okay, Dan uh, rear face kasit ni um, dia memang betul uh, di design untuk baby sebab mm -hmm. baby uh, dia punya fizikal masih belum lagi kuat. Mm. Okey masih belum lagi kuat dan juga masih lagi dia punya fizikal masih dalam proses development. Mm -hmm. Okey kepala Uh, leher dan juga dia punya tulang belakang lah yeah, masih yeah, lagi lembut lah. Sebaiknya di bahagian okay. belakang. Ah uh, sebaiknya uh, uh, tempat duduk belakang. Posisi keria tu. Oh, Okey. Ah uh, satu dua tiga empat kalau okay. untuk baby keria okay. kat mana kita letak. Uh, yang paling selamat adalah uh, tempat duduk yang uh, belah kanan. Nombor satu. Uh, nombor satu dah. Hmm. Uh, ah. Bukan boleh nampak eh. Uh, sebab yang tu paling selamat. Okey. Uh, sebab biasanya, uh, accident. Uh, most of the accident lah berlaku, berlaku kemanyang yang berlaku bermula daripada bahagian hadapan kenderaan ya, so kita nak elakkan kan impak oh. boleh uh, boleh nak letakkan kanak-kanak pada uh, nombor empat tu tetapi hmm. um, pastikan anak, anak anak tu yang contoh ada anak empat orang hmm. so anak-anak yang paling tua sekali duduk dekat depan kan hmm. ha, ah macam itulah faham, faham, faham. so yang yang kedua tadi uh, convertible seat okey convertible seat tu maksudnya dia boleh menghadap belakang dan juga uh, hadapan mm okey maksudnya contohlah kalau parents tu dia tak nak beli banyak-banyak kasih uh, contoh uh, dia nak maksudnya dia uh, beli untuk anak dia a uh -huh. uh, maksudnya anak dia boleh pakai daripada baby hmm. sampai umur 12 tahun Pakai tu a pakaian tu, tu saja okey faham uh, ada setengah parent macam tu uh -huh. ada setengah parent dia nak guna okey uh, masa baby nak guna infant carrier ya, yang kedua nak dan sebagainyalah ya. dan masa besar nak guna uh, booster seat Okay. dan uh, convertible tu dia boleh tukar-tukar mode lah a uh -huh. uh, maksudnya uh, menghadap depan dan juga menghadap belakang uh -huh. lah. dan last sekali adalah booster booster uh -huh. tu uh, uh, ramai yang Uh, abaikan abaikanlah sebab bila anak kita ni tak mencapai lagi umur 12 tahun 136 kg dan 36 kg ah uh, 136 cm dan uh, 36 kg tu ah uh, apa uh, tali pinggang kereta tu masih boleh, belum boleh dipakai lagi okay. dengan betul sepatutnyalah ah uh, sepatutnya dan kalau dia pakai boleh mencederakan ah uh, pemakai itulah pemakai itulah okey okay. pada leher dan sebagainya lah okey oh wow, okey saya dah faham saya dah faham so faham dah faham <laughs> Cuba hmm. soalan saya satu je. Um, kalau sekiranya ringkas budak tu lah, cukup ya, ringkas besar, besar lah. usia tujuh lapan tahun, yeah. kalau kita tak guna convertible tu, yeah. akan macam orang sekarang ni ramai lah dia pakai tadi pengakian dah yeah, aja. Yeah. Adakah ada <coughs> satu risiko di mana anak tu lagi mudah tercampak ke bagaimana? Kena uh, ringkas uh, dia Jika tak, ha. jika masa tak, mencemburui gitu. Ha? Oh, masa mencemburui. Ya. Okay. So, kalau tak pakai, dia boleh menyebabkan uh, kecerahan keceraan pada leher anak-anak tu sebab hmm. bila dia uh, uh, pakai apa, seatbelt tu memang tak fit dengan dia. Baik. Hmm. Okay. bahaya di situ lah. Okay. Bahaya kat situ lah. Baik. Okay. Terima kasih banyak. Hmm. Uh, masa sangat singkat ni. Terima kasih banyak. <laughs> Tapi yeah. semoga bermanfaat juga lah perkongsian daripada Puan Najwa Syari mm -mm. dan juga Puan Melissa Mama Akhir. Ya. Terima kasih okay. banyak okay. banyak. Semoga Uh, kerjasama nanti berjalanlah ya? ya demi masyarakat kita lah untuk keselamatan semua. Okey.